banjir. Ya Allah, air sungai. Malam ni tak tahu berita tu. Jalan ni. Laju sikit ni. Hai. Laju ya. Ini terbalik tapi laju mall. Ha. Berani. Kena ikut situ ya. Di tepi, tepi hangat. Ya Allah. Lagi lepas. Tu. Kita jadi kasar anjuk ikut arus air. Laju air dari sana datang. Air yang paling bukit lah. Jangan ambil risiko lah. Jalan ni lori yang boleh lalu. Kereta yang lalu takkan lipat dengan lori. Tengok rumah. Nanti kan mesin dah lagi. Kalau nak lalu, Kita pindah ni, boleh jalan ke? Tak pindah tu begitu, betul lho. Kena ramah tak pandai. Boleh jalan ke, pandai ni.